Eh, pada. Anak para. Kau beling bah. Bukai bug, mam. Bukai bug. Hello. Hello, Louis Vuitton. Kau ini mau ini bug. Skirt, skirt. Di dalam pasti kau yang bug apa ini? Masa nabi si bug oh, kita. Big car. Dapat. Exclusive. Ah, wow. Yeah, what about G-Hell? I'm sorry. Smash a button. Wow. Summer in Carmen Ball. Hi. I hear you. No! Is it a baby? Peace out. Nice, nice. Good day. Very productive day. Hey.